Lima ahli parlemen mendesak Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan barisan kabinet beliau meletakkan jawatan serta-merta secara terhormat. Desakan itu dibuat melalui pernyataan bersama oleh ahli parlemen sempurna, Datuk Seri Muhammad Syafi Afdal, ahli parlemen Muar, Syed Syadik Syed Abdul Rahman, ahli parlemen Sri Aman, Datuk Masir Kujat, ahli parlemen Selangau, Barubian, dan ahli parlemen Tuaran, Datuk Seri Wilfred Madius Tangau. Kami menjunjung kasih ke atas cita yang di Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilasha melalui kenyataan yang dikeluarkan oleh Istana Negara pada 29 Juli 2021 lalu yang telah menyatakan pandangan Seri Paduka Baginda terhadap kepentingan serta keperluan untuk institusi Parlimen Malaysia di martabat dan perlembagaan persatuan hendaklah sentiasa dipatuhi serta mengikut peraturan dan undang-undang negara.